Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani bercadang memperkenalkan program sarapan pagi percuma kepada keseluruhan murid sekolah dan membekalkan susu kepada golongan itu. Menterinya Dato' Salahuddin Ayub berkata program tersebut telah dibincangkan bersama pihak Kementerian Pendidikan. Jelasnya usaha tersebut bagi meningkatkan kecergasan pelajar selain menggalakkan tumbesaran mereka. Menurutnya bekalan susu akan dibekalkan syarikat tenusu tempatan sekaligus membantu meningkatkan industri tenusu negara. Beliau ditemui selepas mengadakan lawatan ke ladang dan kilang pemprosesan susu syarikat The Holstein Milk Company Sdn. Bhd di Muazzam Shah, Rompin, Pahang.